musibah, orang yang pernah diuji, kemudian Allah bagi sihat. Macam mana rupanya? Adakah dengan ruang kali kedua itu, dengan ruang kali kedua itu, dia bertambah dekat dengan Allah, bertambah zikirnya dengan Allah, bertambah ibadahnya dengan Allah, bertambah amalnya untuk memburu redha-redha Allah melalui amalan-amalan sunatnya, melalui amalan-amalan wajibnya. Ini kekuatan yang nak dibangun. Bahawa kita kata ada orang sakit kemudian dia bagi sihat. Orang yang sakit kemudian dia bagi sihat atau dia bagi nikmat, patutnya dia dekat sekali dengan Allah. Okay? Paling dekat dengan Allah. Ini kekuatan yang nak kita angkat. Jangan sampai bila kita sakit kemudian kita sihat. Saya sihat dah. Saya makan ubat ini, pergi situ, pergi sini, buat itu, buat ini. Akhirnya Allahnya hilang. Maka ini yang kita paling bimbang. Sebab bila kita dapat nikmat, syukur, alhamdulillah. Tapi bila kita dapat ujian dan cobaan, pasal apa aku yang kena, no? Pasal apa anak aku yang kena? Pasal apa kena suami aku atau isteri aku yang kena? Kenapa rumah aku yang kena? Ini kalau kita kata kawasan rumah ini masih, ataupun kita kata Seksyen 19 ini, Seksyen 19 Shah Alam masih lagi ada wabak-wabak Aedes ataupun denggi. Jadi maknanya kita nak bangun balik kekuatan. Kalau kita terkena penyakit, maka kemudian Allah sembuhkan, sepatutnya mendorong kita menjadi orang lebih baik, jadi orang lebih sabar, jadi orang lebih tawaduk, jadi orang lebih dekat dengan Allah. Sebab itu kadang-kadang kemalangan dan aksiden-aksiden, kesulitan-kesulitan yang kita alami itu, Allah nak gamit balik. Jom. Kamu nak ingat aku ke tidak? Kamu nak bersandar ke aku ke tidak? Kamu nak mengharap dengan aku ke tidak? Kamu nak minta ke aku ke tidak? Okay? Adakah kamu merasa bila aku tarik ujian dan cubaan itu membuat kamu sekali lagi hilang hubungan dengan aku, hilang talian hayatnya, hilang jalur lebarnya, hilang apa lagi? Internetnya dengan Allah. Ni dua prinsip. Allahu Akbar. Waktu dah tak ada. Okay, mari kita, kalau apa yang kita kata, kita lihat pula sikit lagi daripada tadi kita kata surah Hud ayat 9, 10. Ini 10. Telah hilang bencana-bencana itu dari aku. Telah hilang. Belilang mana tak tahu pergi mana. Nampak tak? Itu yang masalah, bukan telah hilang. Allah sudah angkat kesulitan aku. Bukannya hilang. Hilang tu sendiri-sendiri je Allah. Kamu makan apa? Entah dia hilang sendiri je. Tak ada ubat apa pun. Wah, sombong. Putus hubungan dengan Allah. Jangan main-main. Saya kena sakit macam awak dulu. Tapi saya tiba-tiba hilang je. Okay, tiba-tiba hilang je. Artinya ayat itu apa? Dia sudah menafikan adanya Allah yang bantu hilangkan sakitnya. Okay, ataupun kita kata, sesungguhnya dia sangat gembira lagi bangga. Hasilnya setelah dia kata sakit aku dah hilang, susah aku dah hilang, maka sekarang ini aku sangat gembira lagi bangga. Kalau pun tak makan ubat, kalau pun tak buat usaha, tak payah riak lah. Tidak ada benda boleh jadi sendiri tanpa sentuhan Allah. Saya dulu kena macam awak je, tapi tak ada makan apa-apa. Tiba-tiba hilang je. Allahu Rabbi. Okay? Kalau kita kata, kita tengok Ibnu Katsir kata apa? Okay? Ibnu Katsir, Allah yang Maha Tinggi memberitahu tentang manusia dan sifat-sifat tercela yang ada di dalam diri mereka. Apa sifat tercelanya tadi? Yang sombong, yang bangga, yang tak pernah rasa ada sentuhan dengan Allah. Okay? Jangan ada lagi ayat dia hilang sendiri. Okay? Dia jadi sendiri. Dia semula jadi. Tak ada lagi ayat tu. Kalau orang yang beriman dah belajar kuliah banyak-banyak di masjid, surau dan sebagainya, jumpa ustaz, jumpa ustazah, apalagi jumpa pula sembang petang dengan Dr. Rubiah, jangan lagi ada ayat itu. Tidak ada yang jadi sendiri. Semuanya atas campur tangan Allah. Buruk ke baik ke, sama ada Allah redha, Allah tak redha. Kalau pencuri kata ini Allah redha aku mencuri ni, sebab tu aku berjaya. Tak. Bila Allah bagi lepas, tidak bermakna Allah gembira.
Ataupun dia kata sebab kepandaian aku, kehebatan aku, maka aku berjaya. Jangan putus lagi hubungan dengan Allah. Bila kita kata, macam mana anak you dapat A semua? 20, 15, 2, 30. Tak banyak sangat ya. Ada yang 10, ada yang 12. Macam mana ya? Tak tahulah. Tak tahulah. Allah, pada hantar tuition kulu-kile tak nak ngaku. Anak saya tu memang pandai. Allahnya ada lagi tak masa tu? Bimbang dengan ungkapan itu. Allahnya hilang. Kita lekang dari Allah. Ini yang kita nak ingatkan. Dalam sakit ada tak ada sehat. Dalam sehat tak ada sakit. Okey, maka kita katakan hamba-hambanya yang kita kata yang mukmin, Allah beritahu bahawa jika dia mendapat satu kesulitan setelah adanya limpahan nikmat tadi yang kita dah sebut tadi tu, maka dia segera menjadi putus asa dan patah semangat. Kalau dapat sulit, dia cepat putus asa dan patah semangat. Okey? Untuk mencapai kebaikan-kebaikan di masa depan. Dah tua, ubat macam mana pun tak mau sihat. Dah. Sebab kita makin tua, makin nak kena jaga kesihatan. Kalau boleh, kita nak mati dalam keadaan sihat. Sebab sakit itu tidak dikaitkan secara identitas kepada orang tua. Sakit ada pada orang muda, pada kanak-kanak, pada orang sehat, pada orang tak sehat. Contoh, memanglah ujung untuk orang tua itu sakit. Tapi kalau boleh, kita nak minta dengan Allah, kita nak mati dalam keadaan kita sehat. Pening kepala, pung, meninggal. Lepas makan, alhamdulillah meninggal. Nak cara mudah supaya kita mudah, anak-anak kita mudah mengurus kita. Kalau boleh minta doa, janganlah sakit panjang-panjang sangat. Saya ada anak sikit je ni, ya Allah. Mereka banyak kerjanya, susah nak urus saya ni. Susah nak mengenalikan saya. Sebab itu, anak muda hari ini, kalau kita ambil 20 tahun akan sebelum ini, tak ada anak yang nak hantar maknya rumah orang tua. Okey, setelah 20 tahun yang kebelakangan ini, Umi sebagai kaunselor sudah banyak dihujani oleh ibu-ibu yang menderita kerana kejahatan, kekejaman, kekasaran, kejahatan anak-anak sendiri. Ini yang kita paling sedih. Okey? Paling sedih. Ada ibu yang menangis bertahun-tahun. Anak yang mentorture dia, anak yang menyakit hati dia siang malam pagi petang, anak sendiri. Anak yang dikandung sendiri, anak yang dilahirkan sendiri, anak yang dijaga sendiri. Tapi bila ikatan dengan Allah tidak dihentak ketat-ketat, maka anak banyak salahkan mak. Okey, anak banyak salahkan mak, anak tidak mahu taat langsung dengan perintah ayah dan perintah maknya. Kes yang datang pada Umi, ibu-ibu. Okey. Ada anak darjah 5 sudah ugut maknya sebab handphone je. Tak heranlah pernah Ustaz Mi kata, ada anak yang membunuh ibunya kerana ndak phone mahal. Okey. Semalam kita dikejutkan, ada anak kucing masuk washing machine. Lagi gila, anak yang umur 20 tahun, maknanya 20 tahun sudah kesalahan itu datang sekarang. Okay? Anak satu kes kemarin, Mi kata Mi kongsi, jangan tanya siapa-siapa. Kongsi kes. Nak bagi tahu, ibunya sudah 70 tahun tapi didera oleh anaknya, yang anaknya 4, anak nombor 2. Didera oleh anaknya dari kecil sampai besar. Dari kecil mengandungnya susah, menjaganya susah. Bila remaja banyak pula songihnya sampai tak nak dengar perintah mak. Tak nak dengar perintah ayah. Sampai sudah tua, sampai umurnya 40 lebih tahun. Dia terus membuat maknya menangis. Apa sebab? Kerana dia tidak diasuh untuk kenal Allah. Di hatinya tidak ada Allah, di hatinya ada dia dan kekuatan dia. Ini satu sebab utama. Solat saja tak cukup, tapi keyakinan bertuhan tidak disuntik. Bila keyakinan bertuhan tidak suntik, dia tak kenal durhaka dengan Allah, dia tak kenal durhaka dengan mak bapak. Dia juga tak kenal apa itu syurga dan apa itu neraka. Dia tak rasa takut pun dengan api neraka. Ya, tak apalah masuk neraka pun. Kita yang masuk, bukan mak. Allahu Akbar. Dan hidupnya dari umur itu, sebab susahnya mengadunya sampai remaja, sampai dewasa, sampai perkahwinannya lentang pukang, hidupnya tak tentu arah, sampai umur 45 tahun.
masih lagi membuat penderitaan emosi pada ibunya. Garang, sombong, bengkak, marah, jerekah, maki hamun. Ya Allah. Ni kekuatan yang kita nak bangunkan. Apa sebab? Kerana kekuatan yang kita bangunkan hanyalah kekuatan otak. Pergi sekolah dapat keputusan, pergi tuition dapat keputusan. Keputusannya markah. Pergi IPT kerana markahnya hebat. Pergi universiti, balik keluar bawa ijazah. Okey? Tetapi tidak pernah merasa ada akidah. Dilatih juga solat, dilatih juga baca, tapi tidak ditanam. Allah tengok kamu, Allah cipta kamu, Allah sayang kamu, Allah jaga kamu, Allah tunggu kamu, Allah didik kamu, Allah lindung kamu. Tak ada. Apalagi durhaka pada mak bapak itu langsung tidak disuntik. Akhirnya dia maki hamun babi binatang saja pada maknya. Ya Allah. Mi tengok maknya sedih. Sangat-sangat puas menangis. Saya kata menangislah banyak-banyak depan saya. Okay, semalam saja anak umur 19 tahun. Sudah alau maknya dari rumah. Hanya sebab telefon dan ada benda-benda lain sedikit. Yang hajat anak yang tidak dapat ditunaikan sepenuhnya oleh ibunya. Doktor, saya dah ada kat luar rumah ni. Anak saya halau saya. Sedih tak? Anak nombor 1 lagi. Anak yang kita tatang macam setengah mati. Okay? Anak umur darjah 5 sudah ugut pecah pintu, pecah segala benda di rumah. Kerana tak dapat handphone yang dia nak. Okay? Umur 18, umur 13, umur 15. Maknanya 15 tahun ke sebelakang, 20 tahun ke belakang, hidup kita tak tentu warnanya. Sehingga anak-anak kita lahir dalam keadaan tidak tentu kerenahnya. Yang rogol adik sendiri, yang macam-macam. Yang bapa rogol anak dan sebagainya. Kenapa ini terjadi? Kerana hubungan kita dengan pencipta sangat-sangat sakit.